Hi everyone, welcome to Beauty and Food. Today, I'm going to show you on how to cook Malaysian style anchovies fried rice, or as we Malaysian call it as Nasi Goreng Kampung. I don't think there is a proper English translation for this dish, but if I direct translate it, it will become a village style fried rice, because village means kampung and nasi means rice, while fried means goreng. So it becomes village style fried rice. But it's a little bit weird to call it as village fried rice, so we just leave it as Nasi Goreng Kampung, okay? And today is going to be a little bit special, as this recipe is dear to us Malaysian. I'm going to give the recipe in the formal Malay language. So check it out. Bahan-bahan yang diperlukan: semangkuk ikan bilis yang telah direndam, nasi yang telah dimasak sehari sebelum, minyak, cili, bawang putih, bawang merah, bawang Holland, belacan, telur dan lesung batu. Lesung batu dan telur jika tidak ada pun tidak apa. Garam, gula dan cili giling saya lupa nak tunjukkan di dalam video ni. Okey, jom kita masak hari ni. Mula-mula, potongkan kesemua bawang dan cili sebelum ditumbuk. Saya terpaksa potong cili dan bawang ini kerana saya punya lesung batu agak kecil. So, bila saya potong, agak senang bila ditumbuk nanti. Tumbuk kesemua bahan-bahan tadi dengan menggunakan lesung batu. Jika tidak mempunyai lesung batu, boleh menggunakan mesin pengisar. Masukkan ikan bilis dan tumbuk lagi. Masukkan belacan dan cili dan tumbukkan lagi. Panaskan minyak. Goreng ikan bilis sehingga garing. Angkat, tos dan asingkan ke tepi dahulu. Menggunakan minyak dan periuk yang sama, tumiskan bahan-bahan yang telah ditumbuk tadi sehingga wangi. Masukkan 2 sudu teh cili giling.
Kemudian masukkan nasi dan gaulkan rata. Masukkan sedikit garam dan gula. Gaulkan. Masukkan semula ikan bilis yang telah digoreng tadi. Dan siap! Ini adalah tambahan, jika mahu anda boleh goreng telur untuk dimakan bersama nasi goreng kampung tadi. Selamat menjamu selera. Sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe channel saya, like, komen dan share jika suka, okay? Jumpa lagi. Bye!